Ready? Okay, guys. 1, 2, 3, 4. Oh, andainya. Hei. Anda main dah. Sudah pandai. Dicari cikgu. Okey. Ni you. Asyik you wah, you pandai. Tu muzik okay, baru. You pandai. You kan nak carikan cikgu vokal. Nak nyanyi kan? Cuba nyanyi. Nyanyi lagu aku. Okay. Wah, aku boleh nyanyi juga. Lagu mama lah, aku bisa nyanyi. Mama lah, lagu mama lah. Lagu mama. Eh.